pengajaran yang sangat berbeza sebenarnya. Walaupun bermula dengan lakonan, saya rasa tempat saya dari dulu sampai sekarang sebenarnya adalah di radio. Yang sepatut-patutnya di radio sebab dia macam dia gabungan two of my first loves, my biggest loves, which is music. Mendengar ya, sebab nak belajarnya malas. So yeah, music and of course bidang pengacara ataupun penyampaian. You know how this entertainment broadcast journalism on radio kind of thing lah. So yeah, basically it's the ideal job for me. Tapi so itu pengajaran yang sangat-sangat obvious lah, terang lagi bersuluh. Dari segi technical, it's made me more disciplined. It's lagi sebab radio ni cepat tau. Dia semua kena, semua perkara kena laju. Dari idea hingga ke bila idea tu tercetus, disuarakan, dan kalau idea tu lepas, dijadikan, it's executed. Dan kalau orang suka ataupun tidak idea tu. So dia dalam jangka masa itu boleh, it ranges from 3 hours to 3 weeks to 3 years. Dia macam tu tau. So in radio dia laju. Usually it's 3 hours or 3 days. So dia buatkan saya memang macam tu. Saya memang macam tu. Saya suka buat benda laju. Cepat, cepat, cepat. Dia macam tu. Saya tak suka yang macam lembab-lembab. So itu adalah dia kira macam it's good practice as well. Membiasakan saya sentiasa tap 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 macam itulah. Tapi dari dunia lakonan pula banyak juga pengajaran yang saya dapat. Adalah satu adalah untuk jangan lambat. Yang sentiasa. Kalau bidang lakonan adalah yes. Tak tahulah, once upon a time ada reputation jugalah saya ni jenis yang macam call time pukul berapa tadi? Padahal orang dah start shoot dah kan. Tapi also on set there's a lot of waiting around, and even when you're on set and you're about to get into a certain mindset or watak or something, you take your time there as well. So a lot of time goes into making films, making a character, making a drama series or whatever it is. Also the character development and the director's vision tu, a lot of time goes into that. So kerana saya sangat-sangat menghormati proses tu, so pasal itulah kalau sekarang ni macam susah sikit saya nak sambung dunia lakonan sebab saya tak boleh nak commit banyak masa macam tu. Saya sekejap-sekejap aja. So kalau pihak tuan hamba sudi, okey. Kalau tidak, susah. Saya tak nak rush. I never like to rush a director. I never like to rush a script writer or a set or anything. Janganlah. Don't. Because they need their time to berkarya kan. Kita ni pelakon ni ada kerja. Seorang pelakon ni boleh dikatakan senang. Tu yang bakat pelakon, sesuatu yang bakat dan dedikasi seorang pelakon yang penting. Tapi kerja dia adalah senang. Datang set, hayati watak tu betul-betul dan sampaikan vision seorang director, seorang DP. Itu. Tapi dia bakat tu perlulah dan dedikasi kepada watak tu memang perlulah sangat-sangatlah. Itu level lain. Dia macam tu. So if I cannot, jangan. So that's why that's the pengajaran I got from dunia lakonan. It's like give 150%. Kalau tak, duduk kat rumah. So basically it applies in all aspects of my life jugalah sebenarnya.